Eh sayang, kejaplah. Kenapa semua orang macam sama? Sayang, jangan cakap buka-buka boleh tak? Ha? Ish, apa ini? Tak ada line langsung. Alah, telefon abang pun tak ada line juga ni. Memanglah. Fon abang tu fon lama. Memang selalu tak ada line pun. Penatlah macam ni. Hari-hari kena membebel je. Orang lain pun dia bini juga tak adalah macam ni sekali. Eh, kalau ikut kena aku... Siapa pula lagi takut tu? 5195. Hey. Ya Allah, apa pula berlaku ni? Sayang! Sayang! Tak kenapa dengan awak ni? Bang! Apa? Bang, masuk! Ha? Masuk? Masuk je, tukar tayar dekat tempat lain. Kan saya nak tukar tayar. Kalau tayar tu tak ada angin, nanti rim tu rosak, nanti tak pasal-pasal awak makan saya pula. Ya awak ni dengar cakap saya sekali, boleh tak? Masuk saya cakap! Apa awak ni? Ya Allah, tentang hutan dengan bebe je kerja awak ni, kenapa? Apa masalah awak? Sabar boleh tak? Ha? Betul tak istighfar? Jalan je lah awak! Awak ni... Tadi suruh tukar tayar lah, aku tak nak pula.